berharap persefahaman parti itu dengan GPS untuk menarik diri daripada bertanding pilihan raya negeri sebagai pertukaran kerusi parlimen akan dihormati apabila PRU15 nanti. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin mengakui, ahli sangat tertekan dan kecewa kerana terpaksa terlepas pilihan raya yang sedang berlangsung. Dalam pertemuan saya dengan Abang Joe di kediaman saya beberapa minggu lepas sebelum pilihan raya diadakan, kita ada persefahaman untuk PRN, negeri kita sokong. Tapi bila PRU nanti kita harap ada persefahaman di mana ada calon daripada PN Bersatu bertanding di kerusi di mana kita sudah kuasai dan juga kerusi yang kita fikir sesuai untuk dimenangi, kata pengerusi Perikatan Nasional itu.